Assalamualaikum, Dede. Apa khabar minggu ini? Anda semua sihat? Selamat hari Isnin. Kembali kita sekali lagi, Alhamdulillah. Allah panjangkan umur kita bertemu lagi untuk program program chillax, brother, chillax. Alright. So, apa yang kita adakan pada program chillax ni? Kita ada perbincangan, bukan perbincangan pun, pengajaran. Pengajaran percuma, free, el free. Atau percuma untuk anda berkenaan dengan pasaran saham. Daripada basically kita ajak apa-apa yang berkenaan perkara yang basic lah untuk anda mula melabur ataupun perkara-perkara basic di dalam technical analysis. Alright, so hari ini sebelum saya mulakan, hari Sabtu lepas kita baru saja adakan program menang saham di Kota Baru. Right. So bagi anda yang sudah hadir di Kota Baru, terima kasih banyak atas anda punya attendance ataupun kehadiran anda. Kita amat hargailah. Orang Kelantan memang power, memang ramai yang datang. Alhamdulillah. Alright. So dan jangan lupa malam ni juga kita ada di Astro Awani, jangan lupa episod kedua. Right, dua. Okay, saya tengok, anda pun tengok, jangan lupa 9 malam ini, alright? Jangan lupa 9 malam ini ada apa? Datuk Dr. Najri Khan bakal bersiaran live di program Menang Saham DDNK. Macam tu dia punya gesture dia, ataupun dia punya signature. Okay? Pastikan anda tune in DDNK di Menang Saham Astro Awani pukul 9 malam ini. Dan komputer. Alright, minta maaf ada masalah teknikal sikit. Saya baru nak cerita berkenaan dengan screen ni tapi dia mati pula. Alright, tapi tak apa, kita teruskan. Apa yang saya nak teruskan, nak ceritakan berkenaan dengan Astro Awani. Astro Awani bakal bersiaran live 9 malam ini. Dato' Dr. Zihan seperti biasa akan menjadi host cerita itu, ataupun siaran langsung, siaran berulang pada pukul Selasa keesokan harinya. Alright. So, berkenaan dengan pembelajaran hari ini, hari ini sebenarnya saya nak ajar retracement ataupun pullback. Tetapi hari ini tiba-tiba laptop pula tak hidup. Tadi sambil kita bercakap, tiba-tiba dia tak hidup. Ya Allah, ya Tuhanku, apa lah ujian untuk aku hari ini. Alright, okay, tak apa. Alright, macam mana kita? Tak pernah berlaku lagi ya tuan-tuan, tiba-tiba saya punya laptop tak hidup. So okay, ha. Interesting. Masalah yang satu masalah, kita apa, kita ada kita minta technical team. Alright, saya cerita dulu apa itu pullback atau retracement. Okay, minta maaf banyak-banyak sebab tak pernah berlaku ni. Anda sendiri nampak kan tadi skrin berkelip kat sebelah ni kan. Ini bukannya cerita dongeng ni, ini memang betul-betul berlaku. Alright, so balik kepada apa saya nak cuba cakap tadi. Pullback atau retracement. Apakah pullback atau retracement? Kalau anda biasa ataupun anda pernah melibatkan diri dalam dunia-dunia pelaburan ni, anda mesti pernah dengar, kalau pernah tengok percarta kan, pullback atau retracement ni memang perkara biasa yang berlaku. So apakah pullback atau retracement? Pullback atau retracement ni, okay, kita fikir macam ni je lah. Untuk erti kata mudah kan. Itulah saya perlu ada benda untuk kes ni. Sebab sekarang ni, okay, kita ada whiteboard. Alright, whiteboard marker. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, buat pertama kalinya kita improvise. Alright, untuk kali ini kita akan menggunakan hanya sehelai kertas. Tak pun ada laptop lain tak? Saya pun sekejap. Alright, minta maaf eh. Okay, kita teruskan dulu pembelajaran hari ini. Okay, tuan cameraman, sila lihat ada kertas di sepi ni. Alright, uptrend. Okay, garisan uptrend begini. Betul? Sekarang anda lihat di sini, ini adalah garisan uptrend. So, dari segi garisan uptrend ni, setiap uptrend, apa yang orang lihat? Uptrend ni nak ke mana sebenarnya? Kemanakah destinasi uptrend ni? Destinasi uptrend ialah pada top. Okay? Top itu adalah bermaksud puncak. Macam ni top. Hujung.
hujung sekali kan. Kata orang ni kalau ni Gunung Everest, ni dia punya top. Hujung. Okay, top. Alright, itu Gunung Everest. So, uptrend, apa yang dikejarkan ialah top. Alright. So, yang seterusnya, di mana pullback ataupun retracement yang kita katakan ni? Inilah bahagian-bahagian ni. Ini adalah retracement, this one and this one. Kalau ikutkan, saya nak tunjuk anda chart yang sebenar, okay? Anda tunggu saja lagi seminit atau dua, dia orang tengah set up. Kita akan tengok dalam erti kata ataupun dalam carta yang sebenar, mana itu retracement, okay? So, inilah bahagian retracement. Pullback di sini, dia pullback atau retracement tu sama. Dari segi istilah, ia merujuk kepada benda yang sama. Pullback di sini. So, pullback ni ialah perhentian sementara. Sementara menunggu trend untuk sambung. Alright. So, di mana dia berhenti sekejap untuk sambung the big trend, the main trend. This is orang panggil kalau orang yang belajar lebih dalam mengenai technical analysis ni, dalam Dow teori. Dow teori mengatakan primary trend merupakan trend yang terbesar, secondary trend merupakan trend yang kecil-kecil ni. Alright? Okay? Menarik kan? First time kan nampak orang letak kertas dekat atas TV. Seronok kan tengok macam ni kan? Kita buat banyak-banyak eh. Kita masih tengah set up lagi, tunggu lagi sekejap je. Okay, buat masa kini, buat masa setakat ini, anda bear dengan saya. Dan saya harap saya dapat sampaikan apa yang sebut sampaikan ni secara jelas mungkin, alright? Okay, kembali fokus balik. Alright. So, retracement seperti saya cakap, tempat yang dia berhenti sekejap, secondary trend, alright? So, saya highlight balik dekat sini pula. Retracement merupakan, ni, semua yang garisan saya tanda dua kali ni, merupakan secondary trend. Secondary. So, setiap pullback ni dipanggil secondary trend. Alright, so apakah, kenapa penting kita nak cari secondary trend ni? Alright, next page. Secondary trend ni ialah penting untuk orang yang nak add posisi ataupun tambah posisi. Dia cari tempat dekat mana market membuat retracement. So, bagaimana orang mengenal pasti mana retracement tu pula kan? Kita sebab dia nak add posisi. So dekat situ dia boleh tambah lagi. Okey, kita balik pada yang tadi. Okey, asalnya dia beli satu dekat sini. So dekat sini dia nak tambah lagi satu, dia nak tambah lagi satu, dia tambah lagi satu untuk dia ride the trend ataupun dia tunggang trend tu. Trend tengah menaik, selagi dia ada buat correction ataupun secondary trend, Dia beli untuk dia tunggang. Alright? So, itulah tujuan dia kita mengenali secondary trend. Bagaimana untuk mengenali ya, sebiji-sebiji macam mana nak tahu, ni trend ke, apa, di secondary trend ke, primary trend? Itulah kegunaannya benda-benda seperti technical indicators. Technical indicators, macam-macam lah orang guna. So, seperti anda pernah dengar, oscillators lah, moving average lah. So, benda-benda ni, technical indicators ni memberitahu anda sedikit sebanyak mengenai correction ataupun sama ada ia correction ataupun ianya menentukan sesuatu trend. Alright? So, selain daripada itu, retracement bukan hanya wujud pada uptrend. Ianya juga wujud pada downtrend. Alright? So, daripada dekat sini, dekat sini. Semua ni adalah retracement. So, dekat sini, the major trend is, kalau anda dapat lihat, arah direction trend ialah downtrend. Okay? So, major trend ke bawah, mostly ke bawah. Hanyalah ke bawah. So, tetapi secondary trend dia yang saya tandakan ni. Tandakan dua ni. Satu, dua, satu, dua, satu, dua. Semua yang tandakan dua ni merupakan secondary trend. Alright? Ataupun pullbacks. So, pullback ataupun retracement ini bukanlah hanya bermaksud
ianya bergerak mengikut uptrend sahaja. Masa downtrend pun ada juga retracement. Alright? Retracement. Dan juga retracement. Alright? Ada faham? Okay, so saya ada sebenarnya saya punya apa tu contoh-contoh lebih menarik daripada gambar yang saya lukis ni lah. Okay, minta maaf lah kalau saya lukis ni tak nampak macam trend kan. Nampak macam itik ke, nampak macam apa, minta maaf banyak-banyak. Saya cuba yang terbaik. Alright, so tujuan seperti saya cakap tadi, yang cerita tadi, tujuan trend ialah untuk mengenal pasti top. Okay, so retracement pula tujuan dia ialah untuk orang add posisi kebiasaannya. Alright, so banyak confusion mengenai apa apa itu retracement dan juga reversal. Reversal tu apa pula? So reversal tu benda lain, satu lagi topik di mana esok saudara Mai akan cover. Alright? Okay, so kita check balik TV sekarang. Nampak agaknya macam dah okay, tapi tak tahulah kan. Saya check dulu. Okay, saya set slide. Check input. Okay, mungkin channel yang salah. Alright. Okay, remote pun tak nak fungsi sekarang ni. Tunggu sebentar ya perempuan, tuan-tuan. Jangan sign up dulu. HDMI 2 katanya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tadi juga cik connections down. No, yes, no, no, yes, no. Yes. Alright, tak apa. Kita teruskan lagi. Tak payah TV pun tak apa. Tak ada orang perlukan TV sekarang ni. Siapa tengok TV kan? So, kita tak apa. Alright, kamera. Kita pergi ke sini. Alright. Apa yang lebih menarik? Okay, sekarang ni kita tengok satu stok yang menarik saya nak tunjuk sebenarnya. Motorola Solution. Alright. Apa yang menarik mengenai stok ni? Okay, dah set full screen dulu. Okay, full screen pun tak nak fungsi ke? Alright. Okay, minta maaf. Alright. Silap saya sebenarnya. Okay. Alright. Alright. Mungkin kalau kita tengok carta. Okey. Carta ni bahasa Melayu lah pula. Okey, saya dah tengok satu minggu sebenarnya. Alright, kasi dia nampak cantik sikit. Alright, okey, balik pada sini. Alright. Okey, seperti mana yang anda lihat dekat sini, seperti yang saya ajarkan tadi, secondary trend dan apa itu retracement dan pullback dekat mana? Okey, alamak, tak boleh full screen dah macam ni. Nanti tak nampak. Saya nak gunakan ni. Alright, ini saya nak tunjukkan sebenarnya. Alright, so retracement pada sini. Inilah posisi. Allah. Posisi-posisi retracement dekat sini dan juga sini dan juga sini. So, sebagaimana yang saya ceritakan tadi, pada realitinya sama juga. General trend ialah ke atas dan setiap pullback yang dilakukan di situlah opportunity untuk beli. So seperti mana yang dilihat dekat dalam Motorola Solution, uptrend, general trend semua ke atas saja, tapi setiap kali ada pullback, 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 pullback dan pullback. Itulah pullback ataupun retracement yang dikatakan. Alright. So inilah original lukisan yang sepatutnya lah. Tapi sebenarnya saya dah set up a few pointers lah. Tapi ialah komputer saya pula tak tiba-tiba terpadam pula kan. So kita apa. Alright. So setakat itu sahaja pembelajaran kita untuk hari ini. Minta maaf banyak-banyak atas kekurangan ataupun kesilapan teknikal yang berlaku ketika kita sedang Facebook live ni kan. So minta maaf banyak-banyak. Diharap walaupun kita cara penyampaian tak seberapa, anda mempelajari sesuatu. Alright. Okay, jangan lupa hari Sabtu ini kita pula ada satu lagi program malam saham kita di KL pula. Tak tahu kan.
So ini adalah informasi bukan yang baru, ada di menangsaham.com. Anda boleh check it out, pergi menangsaham.com dan tengok kita bakal ke PGRM Cerdas. Alright, so sebagai anda yang dekat KL, jangan lupa sign up dan juga jumpa anda di sana hari Sabtu ni. Alright, okay, itu saja buat kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa link-link yang lain seperti Telegram dan Facebook ada di bawah. Dan jangan lupa tune in malam ni untuk Facebook pada Astro Awani, di mana Datuk akan kemuka live di Menang Saham, program Menang Saham di Television Astro Awani. Alright, okay, jangan lupa Menang Saham. Alright, okay, itu saja. Jumpa anda hari Rabu pula. Esok anda akan bersama main. Okay, assalamualaikum. Pastikan yang penting uptrend. Alright, bye bye.